beliau beliau selalu menempati masa untuk pengembaraan beliau. Beliau seorang yang boleh diganti amat ceramah dengan produser, dengan pelakon-pelakon beliau, dan beliau mempunyai bakat yang tinggi, dan beliau juga seorang yang menyayang untuk menghasilkan program yang cukup.
program dari luar, tetapi corak demikiannya tidak mampu memberi sebarang impak positif kepada masa depan masyarakat dan juga individu itu sendiri. Malah akan mendatangkan kerosakan kepada individu. Mungkin inilah yang berlaku apabila banyak program-program reality mencari bintang baru yang hasilnya tidaklah seberapa, tetapi kemeriahan sahaja yang lebih